Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, pada hari ini umat Islam dipandang sebagai umat yang bodoh. Hari ini Islam dipandang sebagai agama yang lemah. Hari ini Islam dipandang sebagai agama yang ketinggalan zaman. Hari ini Islam dipandang sebagai agama miskin melarat. Kerana apa benda ni berlaku? Kerana Islam dipisahkan dengan jihad. Bila Islam dipisahkan dengan jihad, Islam akan kelihatan jahat. Sembelih orang, pakai serban, baca Quran, tapi sembelih orang Islam sendiri. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah yang berlaku. Islam dicop sebagai pengganas, Islam dicop sebagai teroris. Kerana umat Islam itu sendiri tidak faham konsep jihad di dalam Islam. Rasulullah SAW berhijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah. Sampai jadi kota Madinah, Nabi kata tiada lagi hijrah selepas ini. Yang tinggal dalam Islam hanya jihad. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, rukun Islam ada 5. Budak sekolah rendah pun tahu. Rukun Islam yang pertama, mengucap 2 kalimah syahadah. Ada 3 jihad di dalam rukun syahadah. Yang pertama, jihad akidah. Bagaimana Saidina Bilal di rotan belakangnya terkoyak isi dan kulit, darah menjejer-jejer setumpah, diheret di tengah padang pasir, diheret di tengah panas batu kelikir, dadanya dihimpit dengan batu yang besar, tetapi dia berjihad mempertahankan akidahnya dengan melaungkan ahadun ahad ahad ahad. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Tansi Harun ini mendedahkan bahawa pada tahun 2006 lebih ratusan ribu umat Islam Melayu murtad. Kenapa? Kerana mereka tak ada jihad akidah. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat, sama-sama kita berdoa biar kita, anak kita, keturunan kita jangan ada seorang pun yang keluar daripada Islam. Biar hidup mati dalam Islam. Man kana akhirul kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang sesiapa yang mati di akhir kalam dia dalam mempertahankan kalimah Allah, dalam mengucap la ilaha illallah, tuan-tuan masuk syurga. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat, jihad yang kedua terkandung daripada rukun syahadah, iaitu jihad ukhuwah Islamiyah. Awal Januari tahun lepas, sahabat Islam kita di Rohingya, masjid dibakar, dibunuh, anak dara mereka dirogol, harta mereka dirampas. Ketika seorang pemuda sedang solat, dijiros dengan minyak tanah, dibakar, tetapi pemuda itu terus solat. Tuan-tuan, akhirnya ramailah lari pelarian Rohingya ke Selat Melaka. Sampai di Selat Melaka, meminta bantuan Malaysia, meminta bantuan Indonesia, tetapi kita masih terhege-hege buat keputusan. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat, umat Islam itu bersaudara, susah senang tetap bersama, tidak pernah terpisah dengan sempadan negeri atau negara. Tuan-tuan, syabas dan takniah kepada mantan Menteri Besar Kedah yang lalu dengan segera membuka pintu masuk untuk Rohingya. Syabas dan takniah kepada Gubernur Aceh kerana membuka pintu dengan segera. Tuan-tuan dan perempuan, ukhuwah Islamiah, jihad ukhuwah Islamiah dalam bulan Ramadan diwujudkan solat tarawih untuk kita buat apa? Untuk buat apa? Ukhuwah, bersama-sama jumpa di masa solat tarawih, bersalaman antara satu sama lain. Itu jihad, tuan-tuan, jihad ukhuwah Islamiah. Nabi daripada Madinah, daripada Mekah sampai ke Madinah, menyatu padukan kaum Muhajirin dan Ansar. Tuan-tuan, hari ini sama-sama dalam masjid pembetelagah, sama saf nombor 1 tak geng dengan saf nombor 2, imam nombor 1 dengan imam nombor 2 bergaduh. Betapa halusnya jarun-jarun syaitan untuk memutuskan silaturahim ukhuwah Islamiah. Jihad dalam mempertahankan kesatuan Islam. Tuan-tuan, yang ketiga, jihad fisabilillah. Ini penting, ini penting, tuan-tuan. Jihad fisabilillah saya tak nak ulas panjang. Jihad yang kedua daripada rukun solat. Solat, hayya 'alas solah, hayya 'alal falah, mari sembahyang, mari berjaya. Ini semua pembohongan, tuan-tuan. Berapa ramai orang sembahyang tapi gagal dalam kehidupan. Kenapa? Quran beritahu sesungguhnya orang-orang yang berjaya adalah orang yang dalam sembahyang dia khusyuk dalam solat. ini orang sembahyang main-main, sembahyang takut dosa, sembahyang sekadar suruh, bini suruh, ayah suruh, mak suruh. Itu pasal orang Islam tak berjaya, sebab tidak khusyuk. Siapa yang khusyuk dalam solat 5 minit mampu khusyuk 5 jam di luar solat. Siapa yang mampu melihat Allah dalam solat 5 minit, insyaAllah di luar solat, di mana saja bumi yang dipijak, di mana saja langit yang dijunjung, dia kerasa Allah melihat dia. Tapi kalau 5 minit dalam solat anda tidak dapat melihat, tidak dapat merasa Allah melihat anda, anda seorang hamba yang sangat angkuh. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Mari sembahyang, mari berjaya. Sesungguhnya orang yang berjaya orang-orang yang khusyuk. Melayu, Melayu, berapa ramai pelajar-pelajar Melayu kita, keturunan Melayu, darah daging Melayu, muka Melayu, bertutur di rumah bahasa Melayu, ambil bahasa Melayu, peperiksaan bahasa Melayu, fail, gagal. Sebab apa tuan-tuan? Sebab main-main. Tuan-tuan, satu lagi, ni Islam, orang Islam. Berapa ramai pelajar-pelajar Islam kita ambil peperiksaan mata pelajaran pengetahuan agama Islam, fail. Sedangkan ada yang bukan Islam ambil mata pelajaran pengetahuan agama Islam, dapat A+. Ada yang bukan Melayu ambil mata pelajaran bahasa Melayu, dapat A+. Kenapa benda ni berlaku? Kerana tidak ditanam oleh ibu dan ayah jihad ilmu, to be the best of the best. Tuan-tuan tahu apa makna jihad? Jihad bahasa Arab, tukar bahasa Melayu, means maknanya bersungguh-sungguh, bermati-matian, all out, all your health, all your life, to show to the world Islam is the best of the best. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bangkit, tanamkan dalam diri anak-anak anda. Dalam bulan Ramadan bukan bulan lemah, letih, lesu, bukan bulan yang main-main, bukan bulan menguap, tetapi belajar lebih bagus daripada luar Ramadan.